selamat kembali ke video siri laman web asas. Susun atur memainkan peranan yang penting dalam reka bentuk web. Susun atur yang tidak baik seolah-olah bilik yang tak kemas. Anda akan mengalami kesusahan untuk mendapatkan maklumat atau barang yang hendak dicari. Seperti yang anda lihat pada contoh ini, susun atur yang baik dapat menarik perhatian pengunjung. Selain daripada menjadi komponen terakhir dalam reka bentuk web kali ini, susun atur juga merupakan komponen yang paling penting. Terdapat banyak jenis susun atur di luar sana, tapi hampir kesemuanya berasal dari model asas ini. Laman web pada asasnya mempunyai header, menu, kawasan kandungan dan footer. Susun atur secara ringkasnya adalah cara penyusunan bahagian-bahagian ini dalam susunan yang mesra pengguna. Di sini kita akan fokus kepada 3 jenis susun atur yang lazim diguna. Tapi ingat, ini hanya contoh susun atur yang biasa digunakan. Terdapat banyak lagi susun atur yang wujud di luar sana. 2 susun atur yang paling lazim digunakan berasal daripada penyelidikan pengesanan mata atau eye tracking. Penyelidikan ini mengkaji bagaimana mata manusia berinteraksi dengan kandungan web. Terdapat 2 corak utama. Yang pertama adalah dalam bentuk corak F. Corak F biasanya wujud untuk laman web yang ada maklumat yang padat. Dalam corak F, mata kita akan bermula melihat kepada kandungan di penjuru atas sebelah kiri dan bergerak dalam corak F. Menggunakan corak ini, kita boleh letakkan maklumat yang paling penting di penjuru atas sebelah kiri kerana lokasi inilah yang pengguna akan lihat dahulu. Cuba perhatikan corak ini di laman web yang anda kunjungi. Untuk laman web yang mempunyai maklumat yang kurang padat atau jarang, mata kita bergerak dalam corak Z. Laman web UNICEF adalah contoh yang baik bagaimana corak ini digunakan untuk menarik perhatian pengguna. Susun atur corak F dan Z menghasilkan hierarki dalam susun atur laman web. Ia mengawal pergerakan fokus mata kita dari satu tempat ke tempat yang lain. Hierarki ini juga boleh dihasilkan dengan mengubah sesuai warna, saiz atau kontrak. Tanpa hierarki seperti gambar di kanan, pembaca sukar memberikan perhatian dan mereka akan hilang minat dengan cepat. Namun, contoh di sebelah kanan mempunyai hierarki akibat daripada penggunaan warna, susun atur dan imej. Ini akan menarik perhatian pengunjung dan susun atur ini dapat mengawal fokus mereka. Susun atur ketiga kelihatan seperti grid cut. Susun atur ini sesuai apabila kita ingin mempersembahkan maklumat yang banyak dan padat dan mempunyai tahap kepentingan yang sama kepada pengguna. Susun atur ini tiada hierarki. Pengguna didedahkan kepada semua maklumat pada masa yang sama dan mereka pilih urutan untuk mengakses maklumat ini dengan sendiri. Contoh yang baik untuk susun atur ini adalah laman web YouTube dan Pinterest. Sebelum kita hasilkan susun atur, kita perlu hasilkan draft laman web kita. Catatan ataupun lukisan ini dikenali sebagai wireframe. Anda boleh hasilkan wireframe dengan tangan ataupun menggunakan servis web untuk menghasilkan wireframe dengan komputer. Jumpa lagi dalam siri video yang akan datang. Selamat mencuba!